Bersempena Hari Pos Sedunia hari ini, Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Saifuddin Abdullah menzahirkan penghargaan atas jasa warga pos dan kurier seluruh negara. Jelasnya, petugas perkhidmatan itu telah bertungkus lumus secara berterusan sewaktu pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dalam satu kenyataan, beliau menjelaskan peranan pos dan kurier amat penting dalam menjana sektor e-dagang, terutama membantu usahawan kecil dan sederhana yang berniaga secara dalam talian. Bagaimanapun, ajakan paradigma dalam sektor itu diperlukan berikutan perubahan teknologi dan gaya hidup membawa cabaran baharu khususnya dalam perkhidmatan penghantaran surat yang semakin menurun. Dalam hari itu, pemain industri dan pihak berkaitan akan mengadakan makmal perancangan strategik hala tuju industri pos dan kurier ke arah pengukuhan dan keupayaan industri. Makmal berkenaan dijangka akan berlangsung 2 minggu bermula Isnin ini. Unit Pemodenan Tadbiran dan Perancangan